Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan sedang pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Kita sambung lagi tazkirah ringkas kita berkaitan dengan ayat-ayat dalam surah Yasin, seperti mana yang kita lakukan pada tiap-tiap malam Jumaat, ya. Jadi kita sambung pada malam ini, iaitu ayat yang ke-13, ya. Ayat ke-13 ini iaitu masuk cerita yang kedua. Cerita yang pertama sebelum itu Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat yang ke-12, ya, iaitu ayatnya yang berbunyi inna nahnu yuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Jadi mafhum daripada ayat ini, Allah Subhanahu wa taala sebut bahawa sesungguhnya Allah menghidupkan orang-orang yang mati. Kami menghidupkan orang yang mati dan kami tulis segala apa yang mereka telah lakukan semasa mereka hidup di dunia ini, sama ada mereka beriman ke tak beriman ke, sama ada mereka itu melakukan amal baik ke ataupun amal tak baik ke. Semua itu tak susah bagi Allah Subhanahu wa taala untuk mencatatkannya, sehingga kan disebut langkah-langkah, ya, seseorang mukmin yang datang ke masjid itu pun dapat ditulis dan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diberi ganjaran pahala pada hari akhirat. Jadi ini bagi mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi walau bagaimanapun ada juga di kalangan mereka yang tak beriman. Jadi dalam ayat yang ke-13 ini menyebut, jadi daripada kalangan mereka yang tak beriman ini, maka Allah sebut ayat yang ke-13, ya, Allah berfirman dalam surah ayat yang ke-13 ini yang berbunyi wadrib lahum masalal ashabal qaryati idz ja'ahal mursalun idz arsalna ilaihim musnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Terus sambung kepada ayat yang ke-14. Dua ayat sekali. Itu ayat 13 dan ayat ke-14. Jadi bila ada di kalangan mereka yang tak beriman dengan Allah, dengan Nabi Muhammad, dengan Allah Subhanahu wa taala, kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi, ceritakan, wadrib lahum masalal ashabal qaryah. Maksudnya ceritakanlah kepada mereka satu keadaan yang ajaib mengenai kisah penduduk sebuah bandar. Ashabal qaryati, ya, sebuah bandar yang tertentu. Sebuah bandar yang tertentu, tak disebut bandarnya, ya. Kemudian dia kata apa? Iaitu ketika mereka didatangi rasul-rasul kami. Mereka ni Allah Subhanahu wa taala turunkan rasul-rasul kepada mereka, ya. Ketika kami mengutuskan kepada mereka, iz arsalna ilaihi musnaini, ya. Maksudnya ketika kami mengutuskan kepada mereka dua orang rasul, isnaini, ya, maksudnya ilaihim musnaini fakazzabuhuma, ya, lalu mereka mendustakannya. Dua orang rasul itu dia mendustakannya. Kemudian, ya, fa'azzazna bisalisin, kemudian kami kuatkan lagi, ya, kedua orang rasul itu, kami tambahkan lagi kedua rasulnya dengan rasul yang ketiga, fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaihim mursalun. Ya, lalu rasul-rasul itu berkata, tiga orang rasul itu berkata kepada mereka, sesungguhnya kami ini adalah diutuskan kepada kamu. Kami ini ber Allah Subhanahu wa taala diutuskan kepada kamu, ya, kepada kamu kumpulan orang-orang yang tak beriman ini, ya, diutuskan. Jadi Allah katalah cerita kepada suruh Nabi ceritakan kepada mereka-mereka yang tak beriman ni bahawa ada, ya, sebuah kampung di mana mereka ini kami turunkan seorang rasul, dua orang rasul serentak, ya. Kemudian mereka mendustakan, mereka tak percaya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala turunkan lagi rasul yang ketiga, ya, mereka mendustakan juga. Aqalu inna ilaikum mursalun, sehingga kan tiga orang rasul itu mengatakan bahawa sesungguhnya kami ini adalah diutuskan kepada kamu. Walaupun begitu, mereka masih tidak beriman lagi.
Ya, ini jawapan kepada ayat ini, ayat yang berikutnya. Jadi kita ambil dua ayat ini, nak ceritakan dua ayat ini. Jadi Allah menggesa, ya, menggesa Nabi agar supaya cerita kepada, ya, kepada umat, ya, umat yang degil ini, kepada misalnya kepada umat Nabi Muhammad lah yang degil ni, yang tak beriman ni, kepada orang-orang Arab jahiliah ini, ya, tentang apa? Tentang cerita seorang, sebuah kampung. Dicerita. Disebut cerita ni walaupun tak disebut kampungnya, tak disebut tarikhnya dan sebagainya, ya, tapi la Al-Quran itu pasti benar. Ya, bukan cerita dalam surat khabar, bukan cerita dalam buku cerita, bukan dalam novel dan sebagainya. Cerita dalam Al-Quran ni walaupun dia tak sebut nama kampung tu, tak sebut tarikhnya bila dan sebagainya, tapi cerita tu adalah benar dan banyak menjadi pengajaran. Kita dapat ibrah daripada cerita itu. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala suruh Rasulullah ceritakan kepada kumpulan-kumpulan mereka yang tak beriman ini, yang mendustakan apa yang Rasulullah sampaikan, ataupun yang mendustakan apa yang Rasul yang 3 orang itu menyampaikan kepada mereka. Jadi ulama menjelaskan, ya, di sini walaupun tak disebut kampungnya, tapi ada ulama-ulama menjelaskan, ya, menjelaskan bahawa yang dimaksudkan dengan qaryah itu kampung itu ataupun negeri itu, qaryah ni negeri itu, ada ulama mengatakan negeri itu ialah negeri Antakiyah. Antakiyah ini iaitu negeri dulunya dalam negeri Turki, sebuah negeri purba, negeri lama, negeri Turki. Ini ulama-ulama membahaskan tentang qaryah saya sebutkan tadi, Turki. Tapi selepas perang dunia yang pertama, Antakiyah ni dia termasuk dalam negeri Syria. Jadi negeri ini letak dalam negeri Syria. Kampung ini ataupun qaryah ini letakkan dalam negeri Syria sekarang inilah kalau kita katakan. Jadi itu negeri-negeri yang lama, negeri-negeri anbiya, para anbiya, kita katakan negeri-negeri anbiya, para anbiya, iaitu negeri namanya Antakiyah. Negeri itu namanya Antakiyah. Sebab apa? Sebab negeri itu ketika itu rajanya kafir, pengikutnya pun kafir, macam zaman Firaun lah, ya. Penduduk negeri Mesir ketika itu kafir, Firaun tu pun kafir, sehingga dia mengaku dirinya raja, hingga dia mengaku dirinya tu Tuhan. Ana rabbukumul a'la, katanya, akulah Tuhan, dia kata, ya. Begitu sekali Firaun itu kerana kejahilannya itu, ya. Jadi samalah juga macam Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa pun diturunkan 2 sekali, ya, rasul untuk melawan Firaun ni, ya, iaitu Nabi Musa sendiri, kemudian iaitu saudaranya, iaitu Nabi Harun, ya, saudaranya, ya, sendiri. 2 orang rasul, ya. Tapi yang negeri yang tadi Antakiyah ni diturun 3 orang lah rasul. Ulama-ulama membahaskan pula siapa dia 3 orang rasul itu, ya. Jadi ada yang menceritakan nama rasul itu, 2 orang rasul itu namanya Sadiq, seorang namanya Sadiq, ya. Dan seorang lagi namanya Saduq. Sadiq dan Saduq, 2 orang. Ya, 2 orang ni. Ada ulama-ulama yang membahaskan, yang mengatakan, ya, 2 orang rasul ini yang namanya Sadiq dan namanya Saduq. Mungkin nama mereka ni tak disebutkan dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran hanya disebut 313 orang rasul saja. Nama-nama dalam 25 orang rasul saja disebut nama dalam Al-Quran. Sedangkan bilangan rasul itu ialah 313 orang seperti mana yang kita tahu, kan? Sebenarnya disebutkan, kan? Jadi ada yang mengatakan Sadiq dan juga Saduq, 2 orang rasul ini tu, kan? Mereka dustakan rasul ini, ya. Kemudian Allah SWT turun seorang lagi rasul yang ketiga tadi dia katakan, ya. Ada ulama mengatakan rasul yang ketiga itu namanya Salam, ya, Salam alaihi salam, ya. Jadi maksudnya Sadiq, Saduq dan Salam, 3 orang rasul ini diutuskan. Dan 3 orang inilah yang mengatakan kepada penduduk qaryah tadi, penduduk Antakiyah tadi itu, mengatakan bahawa kami ini adalah pada kalangan daripada rasul daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi ini banyak pandangan yang mengatakan, ada yang mengatakan 2 orang rasul itu, ada ulama menjelaskannya, 2 orang rasul yang disebutkan awal-awal tadi itu, Saduq dan Sadum tadi. Sadiq dan Saduq tadi itu, iaitu dia kata ada yang Sam'un, ya. Ada Sam'un, dia katakan Sam'un dengan Yuhana,
dua orang rasul. Ini ulama membahaskanlah kalau ini ulama-ulama yang bahaskan. Ada pula yang mengatakan Sam'un dan Yahya. Disebut Yahya itu kita tahulah sebab Nabi Yahya sebut nama ada Al-Quran. Jadi walau bagaimanapun maksudnya disebutkan itulah keadaannya yang disebut oleh para ulama tentang ni. Dan adalah cerita mengatakan bahawa dalam kitab Injil, ya, kita ni wajib juga percaya kepada kitab Injil. Dalam kitab Injil menceritakan bahawa yang dihantar, yang Nabi yang 2 orang ni, yang 3 orang ni ialah dihantar oleh Nabi Isa alaihi salam. Ceritalah Injil, Nabi Isa hantar 2 orang rasul ini, 3 orang rasul ni ke mana? Ke negeri yang dikatakan Antakya hari itu. Untuk apa? Untuk nak mengislam atau untuk nak mentauhidkan agama Allah. Ketika itu yang mana mereka ni kafir semuanya. Itu ada kitab Injil menjelaskan begitu. Tapi ulama-ulama banyak menjelaskan, mengatakan bahawa itu adalah utusan yang terus daripada Allah Subhanahu wa taala, kan. Utusan ini Injil ni Israiliyat lah, agaknya lebih kurang macam itulah ceritanya, kan. Jadi walau bagaimanapun itu maksudnya yang disebutkan dia kata al-qaryah tadi itu, yang disebut kampung tadi itu, kan. Jadi mereka datang, mereka kata kami ini, dia kata 3 orang lah, dia katakan yang bernamanya rasul tadi, faqalu inna ilaikum mursalun, kata mereka itu. Akhirnya mereka ni berjalanlah pergi ke negeri tersebut, nak berdakwah lah ke negeri tersebut. Sebelum mereka sampai ke negeri tersebut, mereka berjumpa dengan seorang laki-laki yang bernama Sahibul Yasin. Sahibul Yasin. Ada ulama mengatakan nama dia Mufassirin. Ada kata Mufassirin, ada Sahibul Yasin. Ada pula mengatakan Habib radhiyallahu. Habib, namanya Habib. Ada yang mengatakan Habib Al-Hajar. Begitulah. Banyak pandangan-pandangan. Tapi nak mengatakan bahawa mereka ni berjumpa dengan Habib ni, Sahibul ni, mereka ni berdakwah kepada Habib ini, kepada Sahibul Yasin ini ataupun kepada Mufassirin ini, dan dia beriman, Najib Mufassirin ini dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum sampai ke negeri tersebut, maka mereka berdakwah dan mereka negeri yang beriman ini, kan. Jadi itu cerita ayat yang ke-13 dan ayat ke-14 ini, kemudian sebagai jawapan bila mereka sampai ke sana, maka mereka menyampaikanlah, mereka mengatakan bahawa kami ini, dia sebutkan kami ini adalah daripada rasul-rasul daripada Allah Subhanahu wa taala. Sungguhnya kami ini diutuskan oleh Allah kepada kamu menjadi rasul. Mereka kata begitu kepada penduduk-penduduk Al-Qaryah tadi. Tapi kata apa? Apa kata penduduk Al-Qaryah itu? Mereka kata apa? Ayat yang berikutnya, ayat ke-15, kata qalu ma antum illa basyarun misluna wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Mereka mendustakan juga. Mereka kata penduduk bandar itu menjawab, katanya maksud ayat yang ke-15 ini, kamu tidak lain dan hanyalah manusia seperti kami juga. Walaupun mereka kata mereka ini adalah rasul, dan Tuhan yang Maha Pemurah tidak menurunkan sesuatu pun tentang agama kamu dakwakan ini. Tak ada yang kamu sebut ini, tak ada pun. Kamu ini tidak lain hanyalah berdusta saja. Jadi mereka dustakan saja kepada ini. Ini ayat yang ke-15 menjelaskan keadaan yang mereka jawab kepada rasul itu. Jadi insya-Allah kita akan bincang ayat yang ke-15 ini yang berkaitan jawapan yang disebutkan oleh penduduk-penduduk Antakya ini, iaitu jawapan yang mana mereka ini mendustakan. Apabila mendustakan rasul yang 3 orang tu, apa yang akan berlaku selepas itu, maka kita akan dapat ketahuinya selepas ayat-ayat ini. Jadi saya untuk saya sampaikan pada malam ini 2 ayat, iaitu ayat ke-13 dan ayat yang ke-14. Insya-Allah kita akan sambung pada ayat ke-14 pada minggu yang akan datang, kalau ada rezeki, insya-Allah. Jadi aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.